Sabah FC nampaknya memberi amaran awal bahawa mereka akan muncul sebagai pasukan yang digeruni musim ini selepas menewaskan Geylang International FC Singapura 6-0 dalam aksi persahabatan antarabangsa pramusim di Stadium Likas malam tadi, dengan kedudukan di tempat ketiga selepas tamat perlawanan Liga Super musim 2022. Skuad badak yang kali ini dibarisi lebih ramai pemain kelas baharu pasti tidak sabar untuk menyingkirkan dua seteru terdekat mereka, iaitu Terengganu FC dan Johor Darul Ta'zim Jdt. Bagaimanapun, pengarah Ahmad Marzuki Nasir berkata, yang penting bukan keputusan, apa yang saya mahu lihat ialah gabungan dan keharmonian antara pemain, terutama dengan corak permainan yang kita mahukan. Kita digeruni Terengganu dan Johor Darul Ta'zim dan sebab itu kita pergi. Untuk menang, kita jadikan pasukan yang hebat.